semua, hari ni saya nak unboxing model terbaru daripada Realme, iaitu Realme 5 Pro. Dekat tangan saya ni Realme 5 Pro punya kotak. Kita nak tengok apa yang ada dekat dalam tu. So jom kita koyak dulu kotak ni. Sebelum tu, dekat belakang ada tertulis dia punya warna, iaitu crystal green. Dan juga dia punya RAM dan juga storage, iaitu 8GB RAM dan storage dia 128GB. Okay, jom kita koyak kotak ni dulu. Kelakar je. Kita nak tengok apa yang ada kat dalam box ni. Hey, welcome to Realme family. Ada phone dia, Realme 5 Pro tu, warna crystal green. Sekejap kita buka. Ada dia punya charger, ni box charge, cable which is type C cable, dan juga dia punya SIM pin ejector. Ada dia punya casing dan juga documentation dia dekat dalam box ni. Kita tengok. Okay, ni dia Realme 5 Pro crystal green. Cantik kan? Kita tengok, cantik. Nantikan video seterusnya daripada kami mengenai Realme 5 Pro ni. Info lebih lanjut, korang boleh layari website Daridi ataupun kunjungi outlet yang berdekatan dengan korang. Selain itu, jangan lupa like video ni, subscribe channel kita orang dan klik tombol loceng kat bawah untuk notifikasi video yang seterusnya. Sekian sahaja daripada saya. Bye!